Utet, way, way. Bas, oh, mune, on your tenjo. I jump a gang on it. On your tenjo, I buy, Gabasa, okay, road to la, I buy in the bush. I buy by one intention, you know, Magamua, Gabasa, moon, illo, kyo, kiboga. I'm a wall of okay, good than a man, you, as you want. Mama would join the man, you know, go get a hoose and get the bullet, put a yon, we do. Tigger, go, we wouldn't know, like, here, here. We are going to talk about the two of the moon in your name. My boy, when you tell you, I'm not going to be missing. Hey, look, you're going to be a good one. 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 You're going to be Oke, lo kamu undang long dance sekarang. Hehe. Lagi nasi dakwa yang kau ni tenju kara. Pas anak lagi nemu long dance. Uang kau tahu nak kau kira tak kau kau gula kah tar lama tet pas anak. Kau jengi tu cik kau jengi ibang yang tak kubur yang kah. Nampak tu kau kau sah ngai sep tu ini aja gigi berur ngai sep tu gigi berur. Amat tu kau jauh jauh kasih sikit mabar. Kasih sini. Iya, bos anak tanya. Tiada experience anjak ini bos anak sahaja. Ada apa maya boys? Ada enggak bos? Oh, ada berapa lilo mana? Sangat kalau lilo mana? Hari ini nak jumpa di sini ni ada jumpa tu aku nak lilo. Experience jom. Kita last kau yang. Eh, kau boleh bingkai apa sih kau? Kau mana macam tu hijau nadi bu? Kau kisah sana. Utet, lagi utin non nenyune. Lagi utin, lagi mutin nuli bosigor. Why? Biar bulan ni baru rot kami tak kongir sebuta, kongir sebuta. Ia leter ni boleh jemput sekarang. Aiyah kongir lepas kau tu ni bercium patut buat emutin nando, emutin nando. Mai bugi, apa sih korang kau je yang kicauan eh? Lagi baru kau muktoh ini. Kongir sih, yay!